Oh, kita ada panggilan insyaAllah. Silakan. Eh, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam dia. Eh, saya Haji Sa'ad pada Allah Ustaz. Ya, eh, ni Haji. Ya, ini sabda Rasulullah SAW. Ya. Tuntun alimu itu perlu dulu daripada perlu. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Ya semalam kita bicarakan tentang ilmu pintu gerbang kepada iman. Ilmu pintu gerbang pada segala galanya. Ia berkait rapat dengan apa yang kita bicarakan semalam. Dan semalam kita merujuk pada satu ayat iaitu ayat 19 surah Muhammad, ta'lam annahu la ilaha illallah wastaghfi li zambika sampai ke hujung ayat. Ketahuilah tidak ada tuhan melainkan dia sahaja dan mintalah ampun kepada Allah. Maka ulama mengatakan contoh Imam Sufyan bin Uyainah mengatakan sebagaimana dia Imam Qartubi Bahawa Allah mulakan Surah Muhammad ayat 19 tadi Dengan fa'lam Jadi Allah mulakan dengan tahu Maksudnya kita kena tahu terlebih dahulu Dan pengetahuan yang paling penting Pengetahuan tentang Allah SWT Maka saya bersetuju Dengan kenyataan Tuan Haji tadi Bahawa ilmu itu di depan sekali Itu benar, kita ambil daripada Quran Dan hadis sebagai sokongan Tidak ada masalah Dan sains yang kita sebutkan tadi merupakan satu juzuk ilmu. Satu juzuk ilmu yang kita jadikan sebagai alat untuk kenal Allah. Dan tadi kita sebutkan hatta Dr. Anthony Flu Pakar pakar radio etisma selama 50 tahun selepas dia mengkaji DNA. Dia terkejut. Ini begitu kompleks. Tak mungkin dia berlaku secara rambang. Secara spontan, mesti ada undang-undangnya Jika ada undang-undangnya yang dipatuhi DNA Mesti ada pencipta undang-undang itu ha, Bayangkan, tuan-tuan dan perempuan DNA ini menggunakan bahasa Bahasa kimia Kita menggunakan bahasa uh, ABC Dan komputer menggunakan bahasa Bahasa nombor 0110. DNA menggunakan bahasa kimia Ada empat huruf Adenin, guanin, sitosin dan thymine AGCT Empat huruf ini disusun Untuk menentukan Oh kulit Dr. Daniel warnanya demikian Oh matanya warnanya demikian Oh matanya sepet Oh telinganya besar sedikit Oh hidungnya mancung comel sikit Alhamdulillah Bibirnya tebal sedikit Semua ini DNA pengaruhi Dengan menggunakan empat huruf kimia tadi Dia susun Dia susun, dia susun Sehingga panjang bahasanya 3 bilion tiga bilion panjang bahasa bagaimana dia tahu menyusun Dr. Anthony Flew terus terduduk mengatakan there is a God ini kerja Tuhan maka bila kita fikir tentang alam dia satu ilmu yang membawa kita kepada Tuhan bila kita berfikir lagi akhirnya dia membawa kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dr. Morris Bukil mengkaji, kaji, kaji berkaitan dengan Bible, Quran, kaji alam. Dia juga saintis. Akhirnya dia kembali kepada Allah. Dr. Gary Miller dari Toronto, Canada. Orang yang hebat bidang sains matematik. Dia pakar sains matematik. Kemudian dia mendalami ilmu Kristian. Akhirnya dia hadiahkan Al-Quran. Dia kaji. Dia kaitkan dengan sains. Akhirnya dia bertemu Allah, dia mengucap dua kalimah syahadah, dia tulis sebuah buku kecil bertajuk The Amazing Quran. Quran menakjubkan, menampakkan Quran bukan kalam makhluk, kalam Allah. Dia kembali kepada Allah. Ramai yang seperti itu. Justru tuan-tuan dan perempuan yang dihormati lagi dimuliakan, sains sebenarnya bukanlah destinasi kita. Dan kita memaklumi sains ini merupakan satu alat sahaja. Kita gunakan uh, panca indera kita, kita cuba analisis penciptaan yang berlaku, kejadian yang berlaku, fasa-fasanya, proses-prosesnya. Akhirnya kita sedari di sebalik proses ini, fasa ini mesti ada penciptanya sebab ia begitu cantik pada ketika yang sama begitu kompleks. Mesti ada penciptanya. Siapa pencipta itu? Allah itulah yang kita bicarakan tadi semua yang kita kaji la ayatil liqaumi yaqilun semua bukti kebesarannya bagi mereka yang menggunakan akal kita berehat seketika kita bertemu lagi selepas ini insyaallah Seorang lagi tokoh sains yang hebat di Amerika ialah Dr. Francis Collins. Dr. Francis Collins ini merupakan pengarah Genome Project di Amerika. Genome Project ini ialah satu projek besar yang baru diledakkan di Amerika, malah di dunia, yang bertujuan untuk mengkaji DNA dan gen-gen. G-E-N, -gen. Ha, -E eh? ini bukan gen-gen budak-budak ya, gen-gen bukan. Ini gen-gen dalam DNA. Pengkajian itu begitu hebat dan Dr. Francis Collins merupakan pengarahnya kesannya besar. Pada asalnya Dr. Francis Collins ini seorang etis tapi selepas mengkaji DNA dan gen-gen yang terdapat di dalamnya, dia mengatakan juga benda sama iaitu there is a God. Jadi benarlah firman Allah. Siapa mengkaji alam secara fitrahnya, jika dia jujur, dia akan menyadari there must be a creator of everything. Mesti ada pencipta bagi segala-galanya. Maka kita umat Islam dirangsang Allah untuk mengkaji alam. Cuma sayangnya tuan-tuan dan puan-puan, ramai orang kita tak nak fikir. Ramai orang kita ada akal tapi tak nak guna akal. Duk menari, terkinja-kinja, menyanyi tak habis-habis. Yang saya rasa nak tegur, tak habis-habis. Padahal Tuhan dia tak kenal. Tak fikir tentang alam yang Allah ciptakan maka imannya pudar akhirnya terpelanting di sana sini ha, kita tak nak begitu kita nak iman kita itu cukup vitaminnya insyaAllah kita ada beberapa email untuk kita fokuskan ya terima kasih pertamanya daripada Encik Halmi Pasir Gudang Johor beliau bertanya Ustaz ada menyebut metodologi memahami Al-Quran boleh Ustaz menjelaskannya? Ha, MasyaAllah Encik Halmi terima kasih banyak ya Al-Quran ni kalam Allah dia bukan tulisan biasa-biasa, dia kalam suci daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka kalam Allah ini ada caranya untuk kita memahaminya. Sebab itu dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man faṣṣara al-Qur'an bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar." Siapa mentafsir Quran dengan semata-mata menggunakan otak dan akalnya, dengan semata-mata menggunakan itu, sila ambil tempat dalam neraka. Artinya Islam melarang orang mentafsir Quran dengan semata-mata menggunakan otaknya. Maka kita kena menggunakan metodologi yang betul. Bagaimana caranya? Cara mudah untuk orang biasa. Cara mudah ialah kita kena merujuk kepada kitab tafsirnya Muktabar Muktabar artinya sah ha, contoh jika tahu bahasa Arab ha, gunakan ha, Tafsirul Quran yang azim ha, ini yang saya manfaatkan selalu ataupun Tafsir Ibnu Katsir ataupun guna al jami li ahkamil Quran terutama untuk memahami ayat-ayat Quran berkaitan hukum iaitu Tafsir Kartubi ataupun Tafsir uh, Tabari a, Tafsir uh, Al-Asas Fi Tafsir oleh Ashir Said Hawa a, ini semua kitab-kitab dalam bahasa Arab yang boleh kita gunakan uh, namun kalau kita tidak menguasai bahasa Arab, jangan bimbang, jangan kecewa. Saya mencadangkan cuba rujuk kepada tafsir Al-Azhar oleh Hamka. Ha, kalau kita manfaatkannya, kita fahaminya secara betul. Sebab Hamka bila mentafsir Quran, merujuk kepada kitab-kitab yang sah. Maka bila kita membaca kitab itu, kita sedang membaca sesuatu yang merujuk kepada kitab-kitab tafsir yang sah. Itu metodologi yang betul paling asas tapi bagi mereka yang ahli ilmu nak mendalami lagi maka sudah pasti dia akan mengetahui secara lebih detail metodologi itu. Sebagai contoh, um, pentafsiran Quran ini ada adab-adabnya untuk memahami adab-adabnya. Antaranya kita kena faham tafsir itu terbahagi kepada tiga cara dasarnya, uh, tafsir bil riwayah, tafsir ad-dirayah, tafsir al-isyarah. Apa dia tafsir bil riwayah ada perinciannya. Apa dia tafsir ad -dirayah? riayah ada perinciannya apa dia tafsir al isyarah maka ini semua ada perinciannya menggunakan bahasa Arab menggunakan pendekatan-pendekatan uh, yang diambil kira oleh para sahabat itu ada metodologinya ha mungkin untuk sesi ini, saya takkan dapat memperincikan secara mendetail ini kena belajar betul-betul ha, namun dia ada metodologi paling asas telah saya sebutkan tadi jadi tuan-tuan dan puan-puan pokoknya jangan eh, jangan uh, tafsir Quran dengan semata-mata menggunakan Akal. Ada soalan yang kedua daripada email yang dihantar oleh Cik Abdullah dari Negeri Sembilan. Ustaz, ada banyak kategori iman dari yang terendah hingga kepada yang tertinggi. Dan begitulah seterusnya. Ya, benar. Iman itu dia naik dan turun. Kita bicarakan semalam berpandukan surah At-Taubah ayat 124. Dan uh, justru ada iman yang rendah, ada iman yang naik. Itu jelas. Ha, kemudian hadis mengatakan uh, iman itu ada cabang-cabangnya. Paling tinggi la ilaha illallah. Salah satu daripadanya malu. Orang yang malu. Malu ini malu bertempat. Malu daripada melakukan benda yang terlarang. Dia malu dalam hal-hal yang mana sabah. Maka itu pun dari iman. Ha, jadi hadis menceritakan tentang cabang-cabang itu. Namun cara dasarnya boleh kita katakan begini orang yang paling kuat imannya, paling kuat imannya sudah pasti orang yang keyakinannya mendalam. Itu paling asas. Paling asas ialah keyakinan di hati kena ada. Yang kita sebut semalam Allah sebutkan uh, seperti satu pohon yang akarnya menunjang dalam dari surah Ibrahim ayat 24 hingga 27. Saya sebutkan semalam. Akar tu keyakinan. Itu mesti ada. Semua yang beriman mesti kena ada itu. Tak ada itu dia tak beriman. Ah ha, kemudian yang akan meningkatkan lagi iman apa dia? Ranting dan buahnya. Apa dia? Ha, itu termasuklah amal-amal soleh. Jadi ada yang beriman, dia mengucap dua kalimah syahadah. Tapi kepatuhan tiada, semayang tidak. Hari Jumaat, lelaki pergi semayang, dia tidur berdengkur. Orang gerak, buat tak tahu. Kata orang kita, McDonald, dono, buat tak tahu. Kemudian, berzina, minum arak, Ha, tapi mengucap dua kalimah syahadah. Bila kita bertanya, are you a Muslim brother? Are you a Muslim bro? Ha, bro tu kata, yes. Tapi semayang tidak. Arak selalu. Ha, itu beriman juga. Jangan kata kafir. Tapi paling rendah. Ha, yang keduanya, dia beramal. Dia beramal. Jadi apa yang diwajibkan dia lakukan. Benda yang diharamkan dia jauhi. Tapi amalan itu belum lagi masuk ke dalam. Keikhlasannya mungkin masih tercalar dan tercabar. Ha, maka dia tahap yang lagi satu. Kemudian ada yang beriman yakin amalan dia amalan bagus. Jauhi juga yang haram. Bila dia buat amalan dengan ikhlas. Mengikut syariat. Maka dia seorang yang beriman dan beramal Kemudian amalnya makin menghalusi Sampai dia sampai ke taraf yang bertakwa ha, Itulah yang kita kejar Kita mahu kalau boleh paling-paling kurang pun kita mencapai status takwa sebab dalam surah Al-Hujurat ayat 13 Allah berfirman inna akramakum indallahi atqakum orang yang paling mulia di sisi Ilahi orang yang paling bertakwa kata Abdullah bin Mas'ud orang yang bertakwa itu ada tiga ciri pertama dia taat tidak maksiat Ha, itu iman tinggi Taat tidak maksiat Yang kedua kata Abdullah bin Masud Dia ingat tak lupa Dia ingat pada Allah tak lupa Ha, itu ciri tinggi. Yang ketiganya, dia sentiasa bersyukur. Tidak kufur. Jadi, dia taat, dia ingat, dia syukur. Oleh itu, ada iman oh, tu pergi ke makam tinggi sampai ke status takwa. Ha, paling kurang, bila kita faham itu, kita tahu apa yang kita mahu. Dan bila kita tahu apa yang kita mahu, bolehlah sama-sama kita mengejarnya. Ha, semoga insya Allah kita dapat mencapainya. Maka tuan-tuan dan puan para penonton yang dihormati lagi dimuliakan. Tadi saya sebutkan sains merupakan alat untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu pendekatan yang menarik ialah penemuan sains dikaitkan dengan Quran. Penemuan sains dikaitkan dengan Al-Quran dan itu boleh melonjakkan iman sebab dia melahirkan sebuah kekaguman. Ya Rabbi, penemuan sains abad 20 baru ditemui. Tiba-tiba jelas disebutkan oleh Al-Quran. Maka, kita meyakini, eh, Al-Quran bukan kalam manusia. Dan hal seperti itu adakah diperbolehkan? Penemuan sains dikaitkan dengan Al-Quran. Alhamdulillah, Al-Quran menjawab tentangnya. Dalam surah Fursilan ayat 53. Surah Fursilan ayat 53. Allah berfirman sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq kami akan tunjukkan akan sa Kemudian, ha, sekarang ditunjukkan, kami akan tunjukkan kepada mereka bukti-bukti kebesaran kami di ufu alam dan dalam diri mereka sehingga terbukti Al-Quran benar. Jadi, ulama mengkaji ayat ini. Contoh, Al-Sheikh Syed Hawa dalam Al-Asas Tafsir maka beliau mengatakan ini janji Allah tentang masa depan sekarang janji itu menjadi kenyataan bahawa saintis-saintis telah menemui pelbagai penemuan yang menampakkan Quran benar Maka menampakkan menggunakan sains untuk tafsir Al-Quran Menggunakan adab-adab, metodologi yang betul, tidak salah Tidak salah Jika ada yang mengatakan salah, hanya pendapat dia Tak apa kita hormat Tapi jangan dia mengatakan itu saja pendapat yang ada di alam ini Ada pendapat lain yang ulama' sokong ha, InsyaAllah, boleh menggunakan sains mentafsir Al-Quran Yang penting, semua itu bertujuan untuk meningkatkan keyakinan sebagai vitamin tambahan